ya guys. Semendak semendak naik riwoto. Hebat tadi orang nih. Hebat tadi orang nih. Hebat tadi orang nih guys. Awas guys, saya punya motor tiada brake. Harap dia orang boleh naik bukit guys. Mana dia orang guys. Hebat di Semendak guys. Jangan saja sampai terbalik. Ada break guys. Nah, Semendak-semendak guys. Ada break motor guys. Semendak-semendak guys. Naik motosikal 4 tayar. Mana dia orang begini guys. Kano. Mana dia orang begini guys. Oh. Ini dia guys. Mantap guys, dia orang punya motor. Semendak-semendak guys. Siap nih guys, naik motor. Mantap guys. Mau kemana? Oh, wah. Bye. Mantap guys.